guys, welcome back to channel Miana. So hari ni Miana nak main game. So hari ni kita nak main nempas. Okay, kita main match block dulu.
Okay, Miana dah kalah. So, kita main next game. Number Rider. Okay, tiga-tiga lah. Yeay, menang. Okay, so jom kita try lagi. Lagi, so kita try the next game, Water Sock Puzzle. Kita keluar pula. So, kita akan try main game Pops Level 1. Try game lain pula. Dog jump. Kalau tak ada hebat sangat dalam game itu.
kita try game Hexa Puzzle. Temu dengan Izzy dululah. Kita try game lain pula. Kita try stack stick. Mulakan dengan easy mode. Dah pernah main sebenarnya, cuma nak tunjuk je lah. Dapat skor baru. Woohoo. Okay, now kita try yang lain. Kita try Sudoku.